dengan penuh rasa hormat namun demi kepentingan negara saya berpendangan Abdul Hadi Awang perlu lepaskan jawatan bahawa yang amat berhormat Perdana Menteri perlulah segera digantikan kerana ternyata beliau telah mengabaikan perintah Allah memalukan Malaysia di mata dunia tidak meraihkan umat Islam Palestin yang sedang dibunuh melalui bantuan yes, langsung Trump kepada yes, Israel hmm. tunduk kepada yes, ukutan yes, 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 yes. dan menyerah yes, yes, yes. kepada kesombongan kuasa besar dunia yes, yes, yes. sehingga gagal mempertahankan kepentingan dan maruah negara sama je kau cakap baruah kan? Pemimpin kita sekarang baruah atau tidak? Baruah! Orang yang kau cakapkan baruah inilah yang membawa balik mereka yang terlibat dalam payaran ke Gaza. Orang yang kau cakapkan baruah inilah yang... Lepas dia jumpa Trump sekiranya hari sidang kemuncak ASEAN. oh, dahsyat. Nak jumpa Trump luar biasa kan. Ada kan nafsu serakah tu nak jumpa dengan Trump kan. Orang lain jumpa tak boleh. Bo Pemerintahan kerajaan yang sekarang ni adalah yang paling teruk dalam sejarah sebab suruh si Trump tu datang Malaysia sedangkan kita stand for Palestine. Kenapa kita kata itu yang paling teruk dalam sejarah? Adakah hanya disebabkan solidariti kita terhadap saudara kita di Palestin? Aku betul-betul terharu eh, terharu, terkejut, rasa macam nak menangis pun ada ni. Eh? Hmm. Sagi aku nak bentangkan kepada hangpa betapa dengkinya perasaan hasad, dengki, penyakit hati, penyakit jiwa, penyakit mata puak-puak pembangkang terhadap kerajaan Madani. Aduh. Betul-betul lah. Okey lah. Kita nak... Uh, aku masuk campur-campur kan -campur, ya, nah? Aku masuk campur-campur lah ni. Aku nak pergi dekat ahli parlimen Jasin pula. Lepas ni kita pergi ke PAS. PAS dia nak aa, dia nak jumpa Trump sebenarnya. <laughs> Okey, kita masuk ke Jasin. Pemimpin oh, yang bijak. Kita dengar ucapan Jasin dan ada brother-brother kita ni memberi respon asbab ucapan ahli parlimen Jasin. Lepas tu Okey, barulah kita masuk soal Trump. Semua mata tertumpu pada Malaysia. Thank you PMX. Dan seorang wanita ni. Aku tak dengar lagi video, video dia. Tapi dia komen lah berkaitan kehadiran Trump ni. Alright, jom kita layan sama-sama. Terima kasih. Waalaikumsalam kepada kawan-kawan yang memberi salam. Allah oh, Rabbi. Sepatutnya pemimpin yang bijak akan memastikan percaturan geopolitik antarabangsa bangsa sebagai saluran untuk mengangkat martabat bangsa dan negara. Membawa pulangan keuntungan ekonomi untuk negara dan mencabut kesombongan kuasa besar dunia yang ingin membuli negara kita. Dalam aspek ini, pencapaian Perdana Menteri Malaysia yang lalu Tuan Dr. Mahathir Mohamad sepatutnya menjadi teladan. Malangnya, kerajaan mengambil jalan terbalik dan mundur ke belakang dalam pembinaan bangsa dan negara. Dengan penuh rasa hormat. Namun demi kepentingan negara, saya berpendangan. Abdul Hadi Awang perlu lepaskan jawatan. Bahawa yang amat berhormat Perdana Menteri perlulah segera digantikan. Kerana ternyata beliau telah mengabaikan Perintah Allah memalukan Malaysia di mata dunia Tidak meraihkan umat Islam Palestin Yang sedang dibunuh melalui bantuan yes. langsung Trump Kepada yes. Israel Tunduk kepada yes. ukutan Dan menyerah yes. kepada kesombongan kuasa besar dunia Sehingga yes. gagal mempertahankan kepentingan dan maruah negara Okay, aku ulang balik point akhir yang dia cakap Penuh sombong Eh, aku kan nak sepak lah orang tua ni Mak oh, perdana menteri perlulah segera digantikan kerana ternyata beliau telah mengabaikan perintah Allah memalukan Malaysia di mata dunia tidak meraihkan umat Islam Palestin yang sedang dibunuh melalui bantuan Yesin. langsung Trump kepada Yesin. Israel tunduk kepada ikatan dan menyerah Sikit. kepada kesombongan kuasa besar dunia sehingga Yesin. gagal mempertahankan kepentingan dan maruah negara. Tuan yang dipertua, turun sikir, turun. Terima kasih. Turun, turun pagoh Mohon pa, mohon pandangan. Sikir. Saya berpendangan bahawa Yang Amat Berhormat Okey, itulah ucapan-ucapan Jasin. Cuba hampa renungkan kembali sewaktu pemerintahan Perikatan Nasional. Cuba hampa renungkan kembali apa pembelaan puak-puak lebai-lebai selak tadi untuk rakyat Palestin. Sekarang di bawah pentadbiran PMX macam mana pula? Apa perbezaan antara dua pentadbiran ni? Uh, jahat oh uh, mulut lebay jasi ni jujur cakap jahat oh uh, dia ni memang teruk orang ada oh uh, kalau aku lah uh, jasi ni ha, ambil ha, aku ambil serban dia aku ikat tengkok dia aku tok dekat dalam sungai punggung tu cakap macam jebon je ni jom kita dengar MP Jasin kata PMX langgar perintah Allah dia berpendangan bahawa yang amat berhormat Perdana Menteri perlulah segera digantikan kerana ternyata beliau telah mengabaikan Perintah Allah memalukan Malaysia di mata dunia tidak meraihkan umat Islam Palestin. Okey, dah tengok kan? first thing first yang patut diganti tu MP Jasin sendiri. Ha, rakyat Jasin perlu ganti MP Jasin tu sebab patutnya diperbahas pasal isu rakyat kat parlimen ni tak habis-habis mengatik PMX turun, PMI wajar diganti apa benda lah. Ha, sebagai seorang ahli parlimen buat perbahasan macam ni. Yang kedua, apa yang melanggar perintah Allah? Apa yang melanggar perintah Allah? Cuba bagi tahu. Ah ha, PMX tu tak solat. Ah ha, PMX tu buat benda-benda kejahatan. Ah ha, buat kemungkaran. Ha, yang kamu kata melanggar perintah Allah tu, cuba sebutkan apa dia. Dan, kamu tahu tak hubungan diplomatik, ha, diplomasi untuk ekonomi, untuk kesejahteraan rakyat, pembangunan dan kemajuan negara. Kamu kata memalukan... Kamu tahu tak, PMX tu berhadapan mengkritik Donald Trump berkaitan dengan kemanusiaan dan keamanan di negara P ha, menghantar menjadi penaung kepada sumut flotila dan semua usaha-usaha PMX ni bukannya baru lagi daripada beliau muda lagi daripada tahun 70-an waktu tu kamu kat mana pun aku tak kenal lah Ah ha, lepas tu kata menindas menzalimi apa yang menzalimi rakyat apa yang menindas cuba bagi tahu Rakyat kat mana yang tertindas tu? Rakyat Kak jasin ke? Ini bukannya buat uh, spekulasi, berdegar-degar, uh, uh, menjerit-jerit di parlimen yang kononnya PMX gitu, PMX begini. Yang patut yang kamu uh, doakan adalah bagaimana bersatu yang nak lah, bercerai, nak bergoboh tu. Bukan nak kata lah, mulut jasin ni jahat, Abang Amin, Abang. Mulut dia jahat. Betul-betul yang betul-betul buta perut tak ada akal oh jasin ni. Uh, kalau boleh ambil lebay dia Buka soban dia Tutup mulut dia Nganga -ngang, Ikat bakang Haduk lah Sebab mulut dia jahat sangat Mungkin dia Dia kata Anwar tu teruk Sebab Anwar tu bersalam dengan wanita Anwar langgar perintah Allah ha, Dan baru-baru ni tu Gambar yang Anwar Ibrahim respon tu Yang wajah sebelah wanita Sebelah wajah Anwar Ibrahim Tidak bersentuhan pun pipi tu Disebabkan posisi kamera tu tengok ambil gambar posisi tu nampak oh macam Anwar langgar pipi antara isteri perdana perdana menteri negara mana tu dengan Anwar Ibrahim berselisih kan berselisih ambil gambar daripada sini nampaklah macam cium pipi apa berlanggar pipi Anwar dengan pipi perempuan tu dia punya tunggang hina Anwar ni Anwar langgar itu oi aku tak tahu lah lebay-lebay jahat apa ni tu kita sekarang taruh tu uh, aku tak boleh ini aku flashback balik pada hari kehadiran Donald Trump ni yang dia kata sibuk mengatakan PMX baruak dia lupa jasa PMX atas bumi Gaza ha, ini aku pun tak tahulah geng-geng walauk ni tunggang India tu cukup-cukup punya -cukup, orang Jom kita layan Kawan-kawan, bantu like dan subscribe kan Sambil je kau cakap baruak kan? Lebih baik kita sekarang baruak atau tidak? Baruak! Orang yang kau cakapkan baruak inilah yang membawa balik Negeri yang terlibat dalam payah itu Gaza Orang yang kau cakapkan Baruah inilah Yang bertegang urat Dekat persidangan antarabangsa Orang yang kau katakan Baruah inilah Yang meletakkan pelaburan untuk membangunkan Gaza Dan juga yang jadi penaja utama untuk pahiran sumber fatilah Orang yang kau cakapkan Baruah ini jugalah Yang sangat dibenci oleh Israel Kau Kau buat apa? Duduk atas pentas kau cakap orang itu Baruah Duduk atas pentas kau tuduh orang itu Baruah Kau kau buat apa? Inilah masalah orang yang pendek akal. Inilah masalah orang yang miskin akhlak. Ini juga lah yang masalah orang yang tidak ada pendidikan. Tidak mengkaji situasi. Nampak? Malaysia ni kecil je bro. Tersebut antara kuasa besar US dan juga China. Dan Malaysia perlukan US untuk berdepan dengan China. Malaysia perlukan China juga untuk berdepan dengan US. Sebab Malaysia kita kena sedar diri. Kita ni negara kecil. Kita tak mampu nak melawan kuasa dunia, melainkan kita menggunakan kuasa diplomatik dan inilah yang dibuat oleh PMX nampak? takkan benda basic macam ni pun tak faham yang kau faham hanya bercakap atas pentas tanpa fakta, tanpa data hanya mulut yang kotor hati yang hitam nampak? dan itu ada sifat yang amat buruk sebagai seorang manusia dan tolong baca sejarah Islam baca sejarah zaman Al-Fatih, baca sejarah zaman Salahuddin Al-Ayubi, baca fahamkan macam mana dua tokoh ini melawan orang kafir dan muslim fahamkan bagaimana dua tokoh ini berhubung dengan pihak lawan. Kau nak cakap dua tokoh dia ejen apa? Ejen Israel. Ya, yeah? ejen uh, Dajjal. Kau nak cakap begitu? <laughs> Tolonglah jangan jadi bangang sangat. Dengar betul-betul. Dulu Saladin Al-Ayubi pernah buat perjanjian dengan pihak Kristian dengan tentera salib, perjanjian keamanan sebab nak lawan dan tundukkan musuh dia. Ha, ejen apa tu? <laughs> Al-Fatih pula hantar ibu tiri dia yang beragama Kristian hanya untuk buat perjanjian dengan negara Kristian supaya tidak kacau dia tak luki Konstantinopel. Kau nak kutuk Saladin Al-Ayubi? Silakan. Nampak sangat baru tu jatuh pada kau sebab dalam Islam inilah sejarahnya. Dalam Islam inilah peristiwanya. Dalam Islam inilah yang dibuat oleh Saladin Al-Ayubi yang dibuat oleh Al-Fatih. Nampak? Sebab itu sambut terang bukan bermakna kita sokong genosid tak dah banyak kali dah dengan lantang dan tegas PMX sebut tentang menentang jenosat, menghentam Israel tentang keganasan, menyeru pada keamanan dan pembebasan Palestin. Cuma kau nak bermain dengan politik, kau nak bermain dengan naratif jahat, kau nak bermain dengan kebencian orang. Sebab tu naratif itu yang kau bawa. Betul? Ini soal menarik benang dari tepung. Benang terdapat tepung tidak berserak. Kalau tak faham sila masuk sekolah dan belajar semula. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nampak. Ya. Depa ni bukan nak kata memang jahat nak abang bagi hangpa mulut depa ni betul-betul buta perut tak ada akal. Aku rasa ni yang India tu bakal jadi macam doktor Osetak ulama bala tu di dalam parti PAS. Dia akan dia akan ganti ustaz bala tak lama lagi. Dia akan jadi ketua kepala DHPP parti PAS. Sebab buat dia semua dia terpaling. Ha. Soal Palestin hari tu dia pergi buat mogok. <laughs> Dekat KL tu, dia pergi buat mogok. Eh. Dia ingat orang ni mangkap ubi tu. Macam dia kan. Aduh. Okay. Alright. Aku nak bawa dengan hampa pula. Okay. Kita masuk soal Donald Trump. Sekejap lagi bawa aku nak masuk pembangkang. Dia punya dengki dengan Anwar Ibrahim ni. Allah saja yang tahu. Okay. Sebelum tu. Sebenar-benarnya anak bakti ke hampa pembangkang dia nak jumpa sangat-sangat dengan Donald Trump. Ha, kawan kita daripada Pak Lisen bagi respon kepada Pak-Pak Pak nak buat apa. Dia jumpa Trump sekiranya. Okay. Oh, sekejap. Okay. Video dia banyak tau. Aku selitkan dalam ni. macam-macam. Tajuk. Okay. Jom kita mulakan dengan video ini. Pas sedia jumpa Trump sekiranya Hadir Sidang Kemuncak ASEAN Inilah satu-satunya hajak pas Tapi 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 Hampa kena tengok dulu video ni ya eh? Tapi Tampak tak hampa Sedih Sedih sangat-sangat Sedih Dah cukup jumlah ladang cari cukup Tunggu istana kota yang panggil Dah cukup jumlah ladang cari cukup Tunggu cukup. kota Dah cukup jumlah ladang cari cukup Tunggu istana kota yang panggil Apa nampak ah? Ha? Trump duk pegang je aku atas bahu dia. Trump <tum> Trump duk pegang je. Slow-slow ha? lah. Slow-slow lah. Tengok Trump pun kata Abdul Hadi. Slow-slow lah Abdul Hadi. Ya oh, mana dah sat sat. Mana ada video tadi. Tak apa lah. Okay jom kita bersama dengan kawan kita daripada Port Eason. Ha. Okay okay. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Ha? Cukup jumlah sekali dia jumpa Trump. Jumpa Trump belakang ni eh. Okey, Abdul Hadi Awang ada di dalam kereta The Beast ni. Nampak tu. Ah dah juga ya Allah nampak tram tu, tram tu tengok. Tengok belakang mulut ketat je. Tu dok tepuk bahu Abdul Hadi Awang lagi. Ha? ah ha? tepuk bahu lagi tu. Slow-slow <laughs> lah. <laughs> Itu pandai rakyat Malaysia guna AI ni sebenarnya. Okey, jom kita bersama dengan kawan kita ni pada Silang Kemuncak Asia. PAS sedia hadir jumpa Trump. PAS sedia jumpa Trump sekiranya hari sidang kemuncak ASEAN. Hu oh, dahsyat. Nak jumpa Trump luar biasa kan. Ada kan nafsu serakah tu nak jumpa dengan Trump kan. Orang lain jumpa tak boleh buat demo kan. Aku rasa kalau dia dapat jumpa Trump ni pemimpin PAS. Hu oh, muka depan harakah tu. Muka depan harakah tu. Pemimpin PAS berjaya menundukkan ego Trump. Ho, oh, pemimpin PAS berjaya menginsafkan Trump. Oh, oh. Macam dulu kan Haji Hadi pernah cakap. Ah, kita percaya menginsafkan negara-negara Arab. Ho, oh, dekat Malaysia ni pun macam tak berpedoman. Macam tak beragama. Pemimpin PAS yang ada dekat Malaysia ni pun tak tegur-tegur. Fitnah sana fitnah sini. Ah, ha, buat dosa kazaf lagi. Itu pun tak tak dapat nak insafkan. Muka tak tahu malu. Ini kalau dapat jumpa Trump-Trump kata kita setuju. Saya setujulah nak jumpa dengan pemimpin PAS ni. Oh, fadil Syhari yang depan sekali. Ah, uh, Romhia tu, depan sekali. Mr Trump, sayalah orang pertama yang ucap tahniah dekat you. <laughs> Saya mewakili PAS. Ucap tahniah dekat you atas kemenangan you. Personally, I don't like Kamala Haris. <laughs> I like you Mr Trump. <laughs> Pasal dah dapat info Trump tak nak jumpa kan Nanti yang menyalak dekat KL tu <laughs> Padahal dia yang ucap tahniah dekat setan musau tu <laughs> Lebay kelarah Dia punya game eh Dia punya ucapan dia dah boleh baca tau Dah boleh ditafsir tau Oh kalau dapat jumpa oh, hey. Cakap 2 saat je Dia panjangkan jadi 2 km Cerita tu 2 saat je Welcome Mr. Trump Thank you <laughs> Itu dah jadi panjang tu <screws> Nampak Trump bangguk sikit kan Maknanya Trump tunduk dengan Tekanan kita Trump tunduk dengan ucapan kita Kita berjaya menginsafkan Trump Kita berjaya meletakkan parti Islam ni Sebagai parti yang bertaraf dunia <crashed> Parti Islam pertama di dunia Yang mendapat pengiktirafan Yang mendapat uh, Peluang untuk berjumpa dengan Presiden Trump <Follow Asian Greeks> Tak dapat Macam-macam dia kata <kilometers> <Kristen Glass> Lebay kelarah sampai ke nak balik apa ya, ha, itulah cerita dia kan ha, sebenarnya hati jiwa sanubari dia dia nak jumpa pemimpin dunia mana nak tahu bila Trump kena Abdul Hadi kena Fadli Syahri nanti Trump bawa pelabur letak dekat negeri-negeri pantai-pantai timur ke apa ke tapi Trump pun tak mau jumpa Trump pun mai awal sangat Masak sangat. Dia pergi ke Jepun lepas daripada Jepun dia pergi ke Korea pula lepas tu sampai dekat Korea dia tak move on lagi dia sebut pasal Anwar Ibrahim dan juga Malaysia jadi membuat-buat kecemburuan buat-buat pah ni nak abang dia kan abang uh, okay. alright kita tengok kawan kita ada pendapat di sini okay ini soal Papa Gomos lagi aku akan masuk Kawan kita ada keluarkan satu video soal Anwar Ibrahim barua barua Amerika Syarikat okey sekejap eh. dia ada tulis panjang dia ada tulis banyak Anwar barua itu barua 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 sekejap mana dia ah uh, sekejap sekejap mana dia eh. Anwar barua mana Anwar barua Anwar Anwar, Anwar barua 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 sekejap ai eh. tak bana tak payah tak apalah. aku bawa yang lain dulu aku nak bawa dengan apa dengan wanita dengan perempuan ni dulu. Kita dengar. Pemerintahan kerajaan yang sekarang Okey, perempuan ni marah sebab bawa Donald Trump. Dia marah sebab bawa Donald Trump. Ha. Pemerintahan kerajaan yang sekarang ni adalah yang paling teruk dalam sejarah sebab suruh si Trump tu datang Malaysia sedangkan kita stand for Palestine. Kenapa kita kata itu yang paling teruk dalam sejarah? Adakah hanya disebabkan solidariti kita terhadap saudara kita di Palestine? Kalau kamu ada perasaan stand for them, saya juga. But we cannot deny hakikat sebenar hubungan diplomatik dan bagaimana politik antara bangsa itu berfungsi. We cannot samakan macam mana politik dekat Malaysia and international politics terjadi. It's not same. So I give you a best example for you to understand. Contohlah ibu dengan ayah kita bergaduh. Si ibu dengan si ayah ni ada persekitaan, dia ada persefahaman. Tapi tugas kita sebagai seorang anak Adakah kita perlu join pergaduhan diorang dan memihak hanya kepada seorang? Atau kita bertindak sebagai anak yang matang, kita dengar dua, -dua masalah, kita bagi tahu ini begini, kalau kau begini, kalau kau begini. Last-last diorang -last, berdamai hanya disebabkan kita punya cara. Dan sama konsep yang boleh jadi. Apa yang Malaysia tengah buat sekarang. Even though kehadiran si Trump tu sekarang tiba-tiba happy, kolaki, menari apa semua. But, PMS kita speak out. Depan muka dia juga. Bagi tahu regarding Gaza. That kind of speech, even though dia pendek saja, dia boleh jadi satu statement yang sangat besar dan yang boleh memberikan tindakan yang seterusnya kepada negara tu. And Trump is a mad man. Dia orang yang unexpected. Tingkah laku dia tak boleh dijangka. Adakah kita perlu berperang dengan dia? Dengan kapasiti ketenteraan kita, dengan kapasiti apa yang kita ada sebagai the middle power for now. Kita ada cara. Hard power and soft power. Hard power gunakan kekerasan, gunakan segala ketenteraan yang kau ada. But soft power, diplomasi secara budaya, diplomasi menggunakan entertainment, diplomasi guna cara macam mana yang Malaysia tengah buat sekarang is one of the soft power for Malaysia untuk tunjukkan the way kita stand for solidarity. But at the same time, kita hendak putuskan semua hubungan diplomatik dengan US. But if we do so, apa akan jadi dengan kita? Nanti kalau barang tarif lagi naik, kamu marah pula. SST naik lah, harga barang naik lah, itulah. Ini kita complain too much. Itu kita tak boleh tolak. Hubungan diplomatik perlu diteruskan. Ada banyak cara. I'm not liberal. But for now, itu je cara yang kita ada. Kalau kita berperang dengan US dan sekutu dia, agak-agak kita mampukah melawan dorang? Kita mampukah berdiri dan membantu saudara kita dekat Palestin? Ataupun adakah kita yakin kalau kita buat macam tu, dorang takkan dibedil? Dorang akan stop semua ni? Kan dua-dua sekali hancur Atau macam mana So ada banyak perkara yang kita boleh fikir Melangkaui apa yang kita nampak hari ini Cuba baca yang lebih banyak Kenapalah mereka bertindak sedemikian Tapi tak apa mungkin tak semua orang boleh faham Jadi anda kata ada yang memberikan pandangan Terima dengan hati yang terbuka Islam tu ada banyak cara untuk kita berkompromi Saya bukan pakar Tapi tak apa Kita cuba cari the best way Untuk kita deal with this kind of kau human lah kan ya, Okay Okay, kalau hampa ada tengok semalam Ustaz Syahbudin Ahmad ada keluarkan satu video Ada Ustaz-Ustaz oh, oh, ni jugalah buat satu posting Dajjal dah Apa Dajjal apa tu dia kata Dia ambil gambar kapal terbang tentera US punya kan dia hantar Kan dia bawa barang kan dia buat aset-aset ketenteraan. Dia, dia ambil gambar tu dan dia kata Dajjal moden, Dajjal moden sudah tiba di Malaysia. Dan dia menganggap Trump tu adalah Dajjal. Kalau Trump tu Dajjal, dia datang sini habis. Kita semua sokong dia habis. Kita semua dah sembah dah macam Tuhan tu. Tak ada dah duk dengar azan-azan kot dalam-dalam Malaysia ni. Trump ada, ada azan. Trump balik pun Alhamdulillah azan duk ada lagi. Duk boleh ngaji, duk boleh ceramah. Tadi ada ceramah dah dekat majlis tadi, maghrib tadi. Ada tak? Ada. Jadi kadang-kadang ke, orang-orang ketak tak, tak suk ni, huh, ibarat tak boleh bincang langsung apa pun. Trump, Yahud tak boleh bincang. Allah. Kalau pemimpin dia jadi kerajaan, haram. Sebut pun tak soal Gaza lah sebut pun tak lah musibat apa-apa lepas saya nak tengok ini saja aku selitkan Zat sebelum aku nak bawa dengan sama-sama kita pergi dengar apa yang diperkatakan oleh kawan kita daripada Pak Dixon semua mata tertumpu pada Malaysia thank you PMX Aku betul-betul terharu eh, terharu, terkejut, rasa macam nak menangis pun ada ni. Eh. Aku nak kongres lah tim-tim Malaysia yang bertungkul lumus menjayakan ASEAN kali ni eh. ASEAN meeting kali ni memang orang nampak Malaysia weh lagi, lagi PMX eh. Even though lah, even though ramai yang benci PMX Tapi kalau dia buat kerja dengan betul dan tulus We take credit lah, dia boleh take credit Tak ada apa yang salahnya Kalau dia buat salah, ya yeah. Kita boleh bash dia sebab dia salah Benda betul, satu dunia weh, satu dunia tertumpu pada Malaysia Aku macam terharu weh, baca komen-komen semua Weh, macam sebab weh, macam hebat gila Malaysia dan Alhamdulillah saya menjadi rakyat Malaysia Thank you, thank you Malaysia, thank you Pemex Thank you everyone yang support Malaysia Keep on, kita boleh bersatu teguh weh, Bersatu teguh bercerai robot. Ya Allah, proud gila, proud ya. Kalau hampa tengok dekat Kalau hampa tengok dekat media-media media media sosial Tengok video-video yang viral berkaitan Anwar, Trump dan juga pemimpin-pemimpin Asia Tengok video-video hak -video viral tu, tengok dia punya komen dia. Contoh macam dekat YouTube, kita boleh tengok dekat portal-portal portal berita lah. Apa, CNA, CNN ke apa, ke portal-portal portal berita banyak. Komen-komen yang luar biasa. Okay, alright. Kita nak masuk kepada kawan kita daripada Pak Dickson. Sebelum tu, kita dengar ucapan Syed Sadiq di dalam sidang parlimen tadi. Apabila Anwar Ibrahim dicok. Barua China, Barua Rusia, uh, Barua Russia, Barua itu, Barua ini dan kawan kita ada pendapat. Listen, That's this video tu